Hai semua, okay, hari ni kita buat carbonara mushroom. So ni lah bahan-bahan dia. Okay, first kita perlukan sosis. Kalau tak ada sosis, isi ketam pun boleh. Okay, so now kita ambil bawang holen tadi, kita potong dadu macam ni. Tada. Lepas tu korang ambil periuk, isi air. Lepas tu korang rebus lah korang punya spaghetti ni. Okay, macam air saya guna angel hair. Kalau korang nak guna jenis lain pun tak apa, janji spaghetti, jangan mi kuning lah pula. Sekarang kita panaskan minyak dulu sebelum kita masukkan bahan-bahan tu. So first kita tumis dulu bawang tu sampai ke kuning-kuning. Lepas tu gaul dia sampai dia warna kuning. Macam ni lah. Okay. Sambil-sambil tu korang kena tengok eh. Kan jadi bubur pula eh korang ni tu. So start balik, kita kacau-kacau. And then now kita potong sosis tadi macam ni. Lepas tu kita masukkan ke dalam kuali. Simple je kan menu ni, senang kan. So lepas korang dah bagi betul-betul masak, korang baru masukkan carbonara mushroom. So dia akan jadi pekat eh. So korang tambah 2 gelas air masak. Air paip pun boleh sebab nanti dia akan masak. So kacau lagi sampai dia macam ni. Tekstur dia sedap dan lembut macam ni. Okay, lepas tu kita masukkan 2 cawan susu full cream. Dia nak bagi kita punya carbonara mushroom ni berlemak. Lepas tu korang nak pekatkan, korang campur dengan tepung gandum. Bancuhan tepung gandum dalam satu cawan macam tu lah. So dia akan jadi pekat. So tada, dah siap. Simple kan? So korang boleh try kat rumah, okay? Bye! So korang jangan lupa subscribe, tekan loceng, like dan share juga, okay? Bye! Selamat mencuba!